Bismillah. Oh, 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 if I should stay, yeah, yeah, I'll be lonely the end. Your way, so I go. But I know I will never, will always love you. Will always love you. Hello. Salam, salam, salam. Patak. Harap dia tu lah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Hello, saya Azri. Azrin. Esok Anik Terawih. Dari mana? Esok saya di Masjid 18 Sya'alam, di Masjid An-Nahdah. An-Nahdah Al-Islam. Masjid 18 Sya'alam. Waalaikumsalam. Dari mana? Saya baru balik Muri dengan hantar pesentap. Dan sekarang nak balik rumah lah. Nak rehat, ngantuk, tidur. Ye ye tidur. Ye ye tidur. Ye ye tidur. Ye ye tidur. Tidur ye ye tidur tidur ye ye. Assalamualaikum, hati-hati. Alright, insyaAllah. Thank you so much. Hanik sambung lawak hamba. Okay, lawak hamba. Okay, kejap. Okay. Dalam banyak-banyak motor, motor apa yang ada tiga tayar? Motor apa yang ada tiga tayar? Jawapan dia apa? Nak tahu? Jawapan dia, motor yang ada orang bawa satu tayar lagi. Okey, tak lawak sebenarnya. Saya tahu tak lawak. Sebab tu saya nak cakap ini lawak hamba sebenarnya. Dah kenapa? Kenapa gelap? Okey, tak apa. Nyanyi tidur pun sedap adik. Aduh. Ni mamai nak tidur tu lah. Tadi tengah makan tu saya cakap lah kat diorang. Weh, ngantuk. Saya ngantuk. Macam tu lah. Penat. Okay. Menjelang hari raya, berakhirnya puasa, bergema takbir senja, menyambut Syawal tiba. Suasana riang ria terlihat sini sana. Do you prefer being called baby or sang? Kau dah kenapa soalan yang sama, ha? Cukuplah vibes yang apa, Mira Filzah yang viral. Cukuplah dia je yang viral, bukan orang lain. Kalau nyamuk minum darah, dia makan apa? Nyamuk diet. Sebab apa dia diet? Sebab dia perempuan. Macam nak tu dia perempuan sebab dia pakai skirt hitam putih. Apa aku cakap ni semuanya? Tak apa. Bila mamai ni guys, lawak dia semua jadi hamba, okay? So korang kena faham lah benda tu. Puasa tak habis lagi. Itulah. Alah, tak apalah. Lagu raya tu takkanlah tak boleh nyanyi ketika dalam bulan Ramadan. Amboi. Makan cakwe tiaw. Kenapa makan cakwe tiaw? Apa nyamuk makan cakwe tiaw? Abang ni kalau nak cuba coklat sedap, boleh tengok IG Ifah Rahman. Wah, dia promote. Okay, insyaAllah. Tak nak bagi saya free ke? Boleh saya review. Bagilah saya coklat tu. Saya suka coklat tau.
So kalau macam birthday saya terdepan, kalau kita ada meet and greet ke apa, korang buatlah coklat banyak-banyak. Buat coklat banyak-banyak bagi saya gemuk. Korang ke suka saya gemuk? Tapi saya tak nak gemuk sangat. Saya tak naklah 100 ke atas. Saya cukup lah 2 angka je. Tak kisahlah kalau 99 pun tak apa, 2 angka. Tapi jangan 100. Wow. Sebab saya bukan nak kata gemuk. Maksudnya saya takut nanti bila badan besar, bila comel sangat nanti ramai yang nak. Aja. Okay, tadi hamba. So, korang jangan gelak. Oh, so weird. Baju raya warna merah. Baju saya warna merah. Kalau abang ni sudi boleh je. Boleh je, tak ada masalah. Nanti awak ambil CPA saya, nanti dia selesaikan. Email dulu. Novel dan Anik live. Oh, ya ke? Novel tengah live ke? Kalau patutlah. Kalau banyak gelak tu tandanya nak nangis ke? Tak juga. Janganlah percaya benda-benda macam tu. Khurafat lah. Selalu, tapi selalunya orang selalu nasihatkan kita jangan gelak sangat kan. Nanti takut nanti bila sedih, sedih betul. Macam tu. Sebab tu lah Nabi pun gelak pun tak nampak lah apa anak tekak. So kalau macam kita nak gelak ke, gelak biasa-biasa sudahlah. Ha, gelak je. Tapi jangan sampai gelak tak ingat dunia kan. Macam saya gelak, apa-apa gelak-gelak, pak sida nak usul bila minta kan. Itu memang tak ingat dunia lah. Macam admit lah, harap 2 angka. Ha? Tak faham. Semua suka coklat. Nova tengah live. Ya, tahu Nova tengah live. Ya Allah, nak pergi tengok Nova, pergi tengok Nova. Wish gulang untuk esok exam. Alright. So, good luck to Hanis. Moga dapat buat yang terbaik. Pagi-pagi tu sebelum masuk dewan exam, call lah mak ayah ataupun message je kalau tak sempat message. And then revise points yang ada. Sebab tu lah pentingnya buat point. Jangan kita pegang je buku, satu buku tu kita tak jot down point and list of points. Sebab apa? Sebab kalau kita tak letak point, susah nanti. Okay. Ini gelap ni rumah. Okay. Oh, pucat. Nanti saya PM kat Messenger. Jangan PM saya kat Messenger sebab saya tak layan. PM saya dekat apa, DM, bukan DM, email. Email dekat saya, okey. Gelak jangan tersambung. Dari mana? Saya dari Murai dengan geng TS. Okey. So, thank you so much guys. Ada rezeki kita jumpa lagi. So, thank you so much sebab teman saya pergi dan balik. So, salam Ramadan yang ke-11 sebab esok 10 Ramadan, esok 10 Ramadan, sorry. Salam Ramadan yang ke-10. Moga amalan kita diterima Allah dan juga moga Allah mudahkan urusan kita dan moga kita dapatlah kesihatan tubuh badan yang baik supaya kita senang beribadah dan dapat menjalani ibadah puasa dengan sebaiknya. Okay, insyaAllah. So, thank you so much guys. Cepatnya sampai rumah bawa laju ke. Ha, boleh tahanlah laju tadi. Tak sadi boleh lulus, yang sadi gagal kenapa eh. Eh, itu semua rezeki Allah bagi. Kadang kita ni tak perlu mempersoalkan takdir. Sebabnya kadang boleh tak dapat jawapan pun sebenarnya atas kesembuhan. Kalau Allah nak bagi dia, Allah akan bagi. Sebab yang tanda tu adalah manusia. Kalau manusia tu jenisnya macam lembut hati kan. Saat kita doa kat dia, ya Allah lembutkanlah hati pemadik saya atas aku. InsyaAllah. InsyaAllah. Dia, Allah ni akan mudahkan urusan yang mana Allah akan lembutkan hati, Allah akan bukakan hati, Allah akan mungkinlah bagi dia macam, oi budak ni salah tapi tak apalah kita bagi dia free. Sebab apa? Hati manusia Allah yang pegang. Itu pentingnya kuasa doa, ingat? Doa itu sejati orang mukmin. Okay, so thank you so much guys yang join. Ada rezeki dia yang beri. Okay, assalamualaikum.